Oleh kerana saya telah bersedia untuk menjawab dan telah pun memberikan jawapan kepada tuhamahan yang berhormat. Sekarang giliran saya pula yang berhormat antara bangsa pula untuk menjawab soalan saya bagi pihak rakyat negeri ini yang ingin tahu setelah bertahun-tahun tidak mendapat respon daripada yang berhormat mengenainya. Perkara-perkara tersebut ialah satu, sila jelaskan daripada mana sumber kewangan yang berhormat Bukit Antarabangsa dan isteri untuk membeli saham yang nilainya mencecah 2 juta pada tahun 1992 hingga 1994 Sedangkan ketika itu saya dipahamkan Yang berhormat menerima gaji lebih kurang RM2,000 sebulan sahaja Ini telah dilaporkan banyak dalam blog-blog, dalam media dan sebagainya Yang kedua, sila napikan laporan yang menyatakan bahawa pengurusi Yayasan Pembangunan India Malaysia Saudara A. S. A. Vigneswaran yang mendakwa bahawa yang berhormat dan isteri termasuk seorang ipar memiliki saham yang nilainya mencecah 8.5 juta di awal tahun 1990-an tersebut. Ini pun petikan-petikan daripada blog-blog dan petikan-petikan daripada akhbar dan sebagainya yang sudah pun menjadi pengetahuan umum. Tiga, sila nafikan tuduhan adinda perempuan bongsu yang berhormat yang mengatakan bahawa yang berhormat sudah 8 bulan tidak menzarahi dan hampir terputus hubungan dengan ibu kandung sendiri yang kini berumur 78 tahun dan dilaporkan uzur. Empat, sila nafikan tuduhan yang dibuat dalam buku karangan Syed Hussein Al-Atas bertajuk Tuhan Politik dan Seks yang diterbitkan pada tahun 2010 menyebut bahawa yang berhormat dikatakan mengetahui mengenai hubungan intim isteri yang berhormat dengan penasihat PKR merangkap ketua pembangkang. Perkara yang sama dibangkitkan oleh adik YB sendiri, Umi Hafilda, dalam sidang akhbar beliau yang, yang beliau turut serta minggu lalu. Lima, sila sahut cabaran para bloggers yang meminta yang berhormat mengizinkan ujian DNA dijalankan ke atas anak yang berhormat yang bernama Farah Afifah di ke klinik yang diiktiraf oleh kerajaan untuk menentukan kesahihan nasab biologinya. Saya timbulkan persoalan-persoalan ini kerana bagi saya yang berhormat tidak mempunyai local standard untuk berbicara soal credibility integriti dan ketulusan. Banyak pihak yakin selagi yang berhormat tidak membersihkan diri dan keluarga terhadap tuduhan-tuduhan ini, selagi itulah mereka menasihatkan yang berhormat supaya menutup mulut sahaja. Lebih sesuai untuk yang berhormat mencermin muka sendiri sebelum menuduh orang lain. Bagi saya, tuduhan jahat yang dilakukan oleh yang berhormat itu mungkin juga akibat kerisauan yang dialami oleh yang berhormat dan rakan-rakan Pakatan Rakyat sendiri terhadap kejayaan siri jelajah politik saya atau roadshow sejak saya dipecat daripada PAS dan digugurkan sebagai ahli exco negeri. Sambutan masyarakat terhadap siri jelajah saya adalah di luar jangkaan. Ini menunjukkan betapa masyarakat sudah mula muak dan sangsi dengan Pakatan Rakyat, so, terutamanya pimpinan PKR yang sentiasa terpalit dengan masalah keamanan dan moral yang serius termasuk yang berhormat Bukit Antarabangsa sendiri. Apapun kesemua tuduhan jahat yang dilempar oleh yang berhormat Bukit Antarabangsa kata saya itu, tidak ada satu pun yang cerita berfakta menyalahi mana-mana peraturan dan boleh disabitkan kesalahan di mana-mana mahkamah. Sehingga hari ini Alhamdulillah saya bebas daripada sebarang bentuk kesalahan maupun siasatan daripada mana-mana pihak berkuasa. Sebaliknya yang berhormat Bukit Antarabangsa sendiri masih berhadapan dengan siasatan SPRM dan pihak polis terhadap kesalahan yang beliau lakukan.